Keluarga raya Malaysia Sarum Ahmad yang terlantar di Hospital United Kingdom berikutan masalah polisi insurans perjalanan kini terbeban dengan bil perubatan berjumlah hampir £70,000 atau kira-kira RM367,000. Pelbagai kesulitan dikatakan timbul sewaktu berurusan dengan syarikat insurans. Wartawan kami Azaria Tagaya dan kru program Ringgit Sense Plus mendekati syarikat insurans AXAF in General Insurance Berhad dan Persatuan Insurans Am Malaysia PIAM bagi mendapatkan perinciannya. Niatnya mahu menyaksikan dengan mata kepala sendiri majlis convocation anak perempuannya di London, United Kingdom. Namun Sahrom, 58 tahun, diserang strok sebaik tiba di negara itu 12 Disember lalu. Lebih memeningkan, semakin lama Sahrom berada di hospital, kos perubatan akan terus meningkat. But what we've done straight away is we notified the insurance company here in Malaysia, particularly got hold of the CEO, to let him know that this case is very urgent and needs their urgent attention. Ketika dihubungi pihak kami, syarikat AXA Affin General Insurance Berhad berkata mereka sudah menghubungi keluarga mangsa bagi menawarkan bantuan, namun enggan mengulas lanjut. Wakil Akhbar New Straits Times di London, Zahara Othman, yang mengikuti perkembangan kes terbabit, sempat menemubual anak beliau Nur Amalina Sahrom bagi mendapatkan perincian terkini. Keluarganya telah cuba berunding dengan AXA sepanjang minggu lalu. They say that both medical expenses and repatriation are not payable since they say this is a pre-existing, they classify it as a pre-existing illness, so they will not pay as for medical expenses as well as repatriation. Kata Nur Amalina lagi, keluarganya masih berunding dengan syarikat itu namun memilih untuk tidak mendedahkan apa-apa butiran selanjutnya kepada media. PM menasihati orang ramai supaya mendapatkan nasihat doktor sebelum anda keluar negara. Jika anda jatuh sakit semasa berada di luar negara disebabkan penyakit yang sedia ada, tuntutan insurans anda boleh ditolak. Ketika ini, keluarga ini terpaksa mencari dana sendiri untuk melangsaikan bil perubatan terlebih dahulu. Setakat ini, syarikat Battersea Power Station Development Company, BPSDC, telah menyumbangkan £10,000 bagi membantu keluarga ini membawa pulang Sahrom ke Malaysia. Selain itu, Malaysia Airlines turut menghubungi keluarga mangsa untuk menawarkan bantuan mereka. Bagi yang ingin membantu, boleh disalurkan menerusi platform atas talian GoFundMe di laman tertera. Dan bagi perincian penuh kes ini dan perkembangan terkini, saksi dalam rancangan Ringgit Sense Plus esok jam 6 petang di TV3.